Selina, you want to? Okay, thank you. Okay, hi semua. Good morning, selamat pagi. Selamat hari Sabtu. Lagi dua minggu macam tu kan sebelum kita nak berpuasa, nak jumpa Ramadan untuk tahun 2022 ni. InsyaAllah lah semua harap-harap kita semua dapat jumpa Ramadan yang lebih tenang, yang lebih baik tahun ni. So, semua excited. Alhamdulillah, panjang umur kita jumpa Ramadan lagi insyaAllah. Okay. So, hari ni kita punya cooking show tema rempah ratus. Okay. Kenapa rempah ratus ni? Sebab kalau kita masak, kita kena ada rempah-rempah kan. Semua orang tahu Thermomix ni boleh masak macam-macam makanan. Dari segala-gala lah, rendang ke nasi, apa, nasi minyak ke, pulut kuning ke, sup lah, steak pun boleh, nak steam nasi ayam, apa semua, kek, dessert, puding, air, jus, everything boleh. Tapi tak ramai yang sedar yang Thermomix ni boleh juga tolong kita untuk buat rempah, untuk buat ingredients kat rumah sendiri. Actually, me myself pun dah pakai Thermomix setahun lebih. Sebenarnya awal-awal dulu macam tak tahu, tak sedar, tak terexplore. Thermomix ni boleh apa tu, boleh buat ingredient sendiri, rempah ratus lah. Sebab pernah lah nak buat nasi biryani, rasanya kena ada garam masala. Lepas tu pergilah kedai, tak buatlah seminggu duk delay kan nak buat nasi biryani sebab tak ada garam masala. Rupanya boleh buat sendiri, Masya Allah. So penting lah. So I think macam penting awareness yang kita boleh sebenarnya buat basic ingredients guna Thermomix. Okay. So, bebe, tak kenalkan diri. So, kenalkan diri dulu. Nama saya Alwani Diana. Boleh panggil Wani je lah, okay? Kalau ada apa-apa nak tanya, Wani je. Okay? Tak payah nak nak nama-nama penuh lah. Nanti macam segan. Okay? Boleh follow me at Instagram Elias Alwani Diana or my Thermomix punya collection, gambar semua, video dekat at by.alwanidiana. Okay? Okay, so welcome to Dynamix Cooking Show. Cooking Show ni dianjurkan oleh Team Dynamix untuk customer-customer kita orang, customer-customer team kami, and also you guys yang belum ada Thermomix. So kita buat show ni actually for you, special, okay? Okay, so boleh tak nak tahu siapa yang join kita kat sini? Ada berapa orang? Ada 21 orang. Siapa yang join kita kat sini belum ada Thermomix lagi and first time join kita punya cooking show ni? Boleh type satu tak? Boleh type satu tak? Siapa yang belum ada Thermomix lagi? Okay, ada seorang. Yang lain tu macam malu-malu kucing ke? Okay, tak apa. Actually this one, kalau you belum ada Thermomix, it's special for you. Okay, kita nak tunjuk semua function-function Thermomix. Okay. Alright, so kita nak tanya juga dekat sini, dekat semua participant kita. Apa yang penting? Apa yang penting untuk anda bila memasak? Bila memasak dekat rumah ataupun bila makan? Bila makan sesuatu makanan, apa yang penting? Nak money saving ke, jimat? Ataupun nak yang senang masak? Ataupun nak yang sehat? Ataupun nak yang kreatif, ataupun nak yang cepat siap? So, 1, 2, 3, 4, 5. Which one? Kalau macam Wani lah, Wani suka yang sehat dan kreatif. Okay. Jimat dengan jimat masa, jimat duit pun ya jugalah. Okay. Sebab kita tak nak membazir kan. Tak nak buang masa. Tak nak buang duit untuk benda-benda yang tak perlu. Okay. Tapi of course lah, in life for me, healthy tu paling penting. Okay, so ramai yang jawab 1, 2, 3, 4, 5. Betul lah, semua penting. Okay, kita bila kita ni memasak untuk family kita, kita nak bagi the best. Right? Okay, so kita berkenalan dulu. Apa, cooking show ni dianjurkan oleh Team Dynamix. Tapi kita memasak menggunakan Thermomix. Lepas tu Thermomix ni brand apa? Ramai kenal Thermomix tapi tak pernah dengar Vorwerk. Okay, so kita berkenalan dulu dengan satu persatu. Siapa kami? Okay.
Alright, so ini adalah sedikit sebanyak tentang Vorwerk, okay? Okay, so Vorwerk ni memang company yang dah lama sebenarnya, bukannya baru virus tahun 2 ni, dah lama brand ni Vorwerk ni, okay? Daripada 1883, daripada tahun 1883 lagi dia memang dah ada dah, okay? Thermomix Vorwerk ni dia ada banyak lah, banyak dia ada jual vacuum, dia ada jual Thermomix, ada jual benda-benda lain juga, okay? Dan salah satunya adalah Thermomix, dan Thermomix ni first kali keluar tahun 1960. So bukanlah dia baru virus sekarang, dia bukanlah teknologi yang orang baru jumpa tahun lepas, no. Okay, benda ni dah lama dah dia buat research ni, daripada tahun 1960 dia dah keluarkan Thermomix yang pertama. Okay, masa tu dia blender sahaja, blender biasa, blender kosong. Okay, lepas tu tahun 1970 dia dah start blender yang ada heating function. Dia blend dan dia boleh panaskan dia punya blender tu. Okay, so dah boleh buat bubur ke apa semua, dah boleh, dah boleh dah. Okay, so sampailah tahun 2019, so keluarlah latest model TM6, TM6. Okay, kenapa nama dia TM6 kita tak tahu lah. Okay, so sebelum ni yang sebelum TM6 adalah TM5 tahun 2014. Okay, so TM6 ni dia keluar tahun yang paling latest lah. So bila keluarnya TM6 ni, model-model sebelum ni discontinue. So macam sama juga macam iPhone apa semua, dia takkan keluarkan dah model-model lama, dia dah upgrade dah. Okay, so untuk buat satu mesin TM6 ni, dia guna 120 orang engineers. Okay, technical the story behind satu mesin ni nak keluar, bukannya macam pakai curi-curi idea orang sana sini sikit. No, dia memang teknologi German, dia guna 120 orang engineer. Okay, dan seluruh dunia setiap 23 saat akan ada seorang akan beli Thermomix. So it is a very reliable machine, okay, super machine. Okay, dan harga dia, believe it or not, kalau kita kira RM9 sehari sahaja, itu pun selama 2 tahun. So imagine, kita pernah ada customer yang beli Thermomix yang model-model sebelum ni, dia dah pakai 20 ke 30 tahun tak pernah rosak, sampai hari ni masih berfungsi lagi. Okay, 20 ke 30 tahun tau. Ha. So kalau kita nak kira harga dia RM9 sehari tu, cuma untuk 2 tahun sahaja. So sangat-sangat-sangat-sangatlah berbaloi, okay. Kita panggil benda ni investment sebab kita akan guna untuk masa yang sangat lama. Sorry. Okay, so nak kenal, dah kenal Vorwerk, dah kenal dengan Thermomix TM6. Sekarang kita nak kenal dengan Team Dynamics. Siapa tu Team Dynamics? Kenapa kat Malaysia ni ramai sangat advisor, ramai sangat team sana, team sini. Mana satu team yang paling paling bagus di Malaysia dan Brunei? Siapa? Mestilah Team Dynamics. Sejak Team Dynamics ditubuhkan pada tahun lepas, lead by kita punya team manager Elena Effendi, tak pernah lagi tim kita jatuh nombor 2. Mesti sentiasa nombor 1. Nampak medal kat situ besar-besar, first, okay, sentiasa nombor 1. Kita tim yang pernah achieve diamond level. Tak ada lagi tim lain in Malaysia, Brunei pernah achieve diamond level, okay. Dan kita pernah record highest sale 529 unit kita jual dalam masa 4 minggu. Team kita sangat-sangat-sangat aktif, sangat-sangat-sangat committed, dan kita ada 3 managers yang bergabung tenaga, okay. I am one of the manager, and kita semua memang akan give the best. Kita takkan biarkan customer-customer kita terkapai-kapai, okay. Alright, so kita ada support group yang sangat kuat lah, alright. So support team tu macam mana? Okay, so apa beza support team kita dengan support team orang lain? Okay, so kita guna Telegram sepenuhnya. Kenapa Telegram? Sebab Telegram simpan segala-gala history of chat. So, if you are a new user, you join Telegram, you boleh tengok balik all, boleh search tau tips-tips lama, resepi-resepi yang orang pernah-pernah share sebelum ni. So, that's the good thing about technology. It keeps record of everything. Okay. So kita akan ada 2 Telegram group, 1 customer club dan 1 adalah recipe channel. Kenapa kita panggil channel?
Sebab dekat grup tu kita jaga bahagian menata minyak yang penuh. Kita memang susun kita punya resepi cantik-cantik. Nak apa search klik sahaja. Ada table of content, ada index, ada tips, ada resepi, ada owner resepi semua. Okay, so kita kalau resepi orang, kita tak claim resepi kita. Kita always credit to the owner of the recipe. And then kat situ memang tak ada orang boleh kacau. Only VVIP sahaja yang boleh access kepada channel itu untuk mengedit resepi-resepi dalam tu. But siapa yang beli daripada team kita boleh get access to the channel for free. Tak ada bayaran, tak ada apa payment apa-apa pun, tak ada membership fee. Alright? And then next one is the customer club. Customer club ni adalah di mana semua advisor, semua pengguna, customer, klien kita dekat dalam Team Dynamics ni berkumpul dan share tips dekat situ. For example, hari ni Wani buat mie tarik. Lepas tu Wani cakap, ya Allah sedapnya, first time buat mie tarik. Wani pun share dekat dalam customer club. Lepas tu semua orang, ya ke Wani resepi mana? Ya Allah sedap sangat ke? Rasa macam mana? Susah tak nak buat? Lepas tu anak-anak suka tak? Pedas tak? Banyak sangat tak? Portion berapa orang? Okay, semua tu kita akan sembang borak-borak dekat customer club. Okay, so banyak sangat tips. Sebab ada ramai-ramai berapa ribu orang kat dalam tu. So semua kita sangat aktif, okay? Okay, so enough about me. Sekarang kita nak jumpa kita punya si cantik manis yang cute mute ni. Okay, boleh follow dia Elias at dekat Instagram at House of Kucing sebab dia memang mother of cats. Dia suka kucing sangat-sangat. Okay, so sebab itulah nama timangan dia Nyau. Okay, so dalam cooking show hari ni kita panggil dia Chef Nyau. Okay, so kita tengok apa dia nak masak, macam mana dia nak masak sekejap sangat. Alright. So, hai, assalamualaikum. Boleh dengar tak? Hai. Hai, nama kami Nyau, boleh panggil Nyau. Hari ni kami nak buat rempah apa rempah perapan. Okay. Kalau macam bulan puasa ni kan, ramai nak diet. Jangan kata kami tak included dalam diet-diet ni. Tak sempat. Okay, siapa-siapa yang nak diet tu biasa dia akan cari rempah perapan kan. Sebabnya dia pun nak kontrol gula, nak kontrol garam. Okay, macam pelik kalau tak nampak rempah kami. Ha, gitu. Okay, so dalam pakai Thermomix ni kita boleh pakai dia sebabnya senang sangat. Kita just guna dia punya weighing function, kita timbang. Lepas tu kita mix je. Ha, macam kalau biasa kan kita kena letak apa tu? Weighing scale, nak letak bangkuk, kita kena kacau-kacau, ni tak payah. Tak payah pakai tangan, kena tekan je. Okay? Kalau salah satu rempah perapan yang famous lah kan dalam kalangan orang yang diet-diet ni, nama dia Old Bay Seasoning tau. Dia famous daripada US punya produk. Kami tak tahu apa biasa dengar ke tak. Ni kami gigih lah Google cara gambar nak tunjuk. Ni gambar dia, Old Bay Seasoning. Nampak tak? Old Bay Seasoning ni, dia ni famous dekat US. Bila dia masuk Malaysia, harga dia memang mahal gila lah. Ni dia punya berat dia 170 gram je. Tapi harga dia 30 lebih dekat RM40. Depends pada kat mana hampa belilah. Kami pernah beli, bila nak bayar pun terciduk sebab tak perasan harga dia macam tu. Padahalnya kita boleh buat sendiri sebab bahan tu senang gila. Hampa dia campur-campur je. Okay? Nyau masuk. Kalau nak tengok contoh. Nyau tak nak nampak lah muka masuk sikit. Malulah. Ha. Lepas tu kalau macam kita nak buat rempah sendiri kan, contoh ada orang dia suka beli sebab senang, macam benda dah siap kan. Kalau apa tengok kat Shopee pun ada ramai sangat orang jual rempah perapan yang sesuai untuk diet, yang tak ada garam, tak ada gula. Tapi bila ada Thermomix, buat je lah sendiri, bukan susah pun. Apa beli serbuk je, tinggal buah serbuk dalam ni je. Contoh nak kami tunjuk serbuk yang kami beli tu dalam paket-paket macam ni saja. Beli yang timbang-timbang. Okay? Ha, macam ni je kita nak pakai hari ni, just masuk saja. Lepas tu kita mix. Okay? Hari ni kami nak pakai resepi sendiri lah, nak tunjuk macam mana resepi kalau kita nak save dekat dalam Thermomix ni. Kita boleh create sendiri. Contoh macam hampa ada resepi yang hampa nak pakai. Hampa tak mau pakai resepi kukidu, kuno-kunonya tak sesuai dengan tekak Melayu, tak ada serai. Ha, contoh lah kan. Hampa boleh buat sendiri dekat dalam kukidu. Okay? Macam mana nak bubuh tu, hampa access je dekat apa tu website. Kita punya kukidu website. Hampa masuk dekat bahagian untuk kita apa tu create resepi.
Ni contoh macam kami yang create resepi ni lah. Ni dekat my resepi kita create ni, kita kami punya sendiri. Bolehlah bawa gambar. Kami tak ada gambar sebab tak done lagi nak photoshoot-photoshoot bagai. Baru je bubuh. Ni contoh dry seasoning. Contoh macam apa ada resepi. Tak boleh ada resepi Cik Nom ke, resepi siapa-siapa lah. Apa tu buat orang lapar ke tak apa. Boleh boh. Ni resepi dia. Kat sini ada ingredient apa kita nak bubuh. Lepas tu dengan kita punya step. Ni kena buat satu-satu lah. Sebab nanti bila kita link dekat kita punya Thermomix, kita just tekan-tekan je. Sama macam kita pakai resepi dekat Cookidoo. Kita just tekan. Nanti dia akan next-next lah macam ni kan. Kita start cooking. Lepas tu kita tekan ni je. Next. Dia habak dah siap-siap. Okay, apa benda kita nak masukkan kan. Contoh macam kita nak bubuh apa tu serbuk. Dari sini kita tekan. Weighing scale, dia terus ada function untuk kita timbang. So tak payahlah macam nak tekan satu-satu sekali. Tak ingat lah lepas ni nak buah apa. No, buku telefon pula. Lepas tu habis basah, telefon kena ayak kan. Tak payah kita buah je dekat sini. Okay. Jom kita start buat kita punya rempah perapan. Hak ni memang senang. Dia literally beberapa second je. Anak raya pun dia raya lagi lama daripada buat rempah. Okay, ni contoh resepi apa tu rempah yang kami dah pernah buat pakai Thermomix. Kita ikut resepi yang Cookidoo ni. Contoh ni ni rempah piri-piri, ala-ala Nandos gitu kan, nak perak-perak ayam. Tak payah bawa garam gula. Bila kita nak pakai baru kita bubuh. Okay, ni contoh lagi rempah nasi mandi, rempah nasi Arab lah kan. Senang nak masak nasi, nak masak ayam ke apa pakai je ni. Kalau ibu kau tak mau masak nasi apa nasi Arab pun boleh je apa tu perak ayam ataupun daging pakai rempah ni. Sama saja. Tak payah beli. Beli rempah kita buat sendiri je nak. Okey. Ya, hari ni kita nak buat rempah perapan yang mesra diet sebabnya tak ada garam, tak ada gula, tapi kalau macam nak guna untuk biasa-biasa pun kita boleh tambah sendirilah. Okey, first sekali resepi dia kita nak letak smoked paprika powder gitu. Kalau tak ada smoked paprika ni, ni kami beli kat Shopee je. Kalau tak ada smoked paprika ni, kita boleh pakai rempah cili babas lah. Kalau paprika ni dia biasa dia tak pedas sangat lah sebab dia memang pakai apa capsicum kan. Yang ni dia memang tak pedas tapi dia wangi. So kalau macam kita dah pakai paprika ni, tak payah beli rempah buat sendiri. Okay, kalau kita dah pakai paprika ni, kita boleh tambah serbuk cayenne kalau nak pedas. Tapi kalau kita dah pakai serbuk cili babas, tak payah dah lah tambah cayenne tu. Sehari pedas meraisin sehari. Jenuh nak berulang alik di jamban. Okay, so kita bubuh smoked paprika. Ni ni kalau kita dah bubuh resepi dalam ni kan. Tekan je, dia dah keluar dah penimbang. Tak payah nak ambil penimbang-penimbang asin dah. Tinggal campur. Ni kita tak terajang sebab kita pakai serbuk kan. Kita sopan sikit hari ni. Ni kita tuang-tuang lah ala-ala cemeh-cemeh gitu. Nampak tangan je. Okay, ikutlah berapa resepi. Dia kata 40 gram. Hak ni kan contohlah kan. Hampa nak buat macam untuk souvenir ke apa kan. Untuk kawan-kawan support lah member nak diet. Buatlah extra. Kita boleh doublekan. Nanti kita boleh dalam bekas comel-comel bagi kat member. Kata ni rempah diet. Padahalnya modal berapa kupang. No, sembang kupang-kupang lah. Okay, lepas tu dah sebubuh smoked paprika. Kita slide je tepi, dia habak dah bubuh cayenne powder. Cayenne powder ni kalau nak pedas boleh lebih. Betul, kita beli kupang-kupang je weh. Tak mahal mana pun. Ni kalau beli asin mahal nak mampu, hampa terciduk nak banyak. Tadi tak bayar nak lagi, orang kata lari pula kan. Tinggal kat kaunter tak bayar, ambil terkejut. Ni tak payah, beli timang-timang je. Okay, lepas tu buh cayenne powder. Tekan dia keluar. Penimbang. Kau tekan letih tu baik keluar kosong. Sat lagi bubuh terlebih pula. Dah jadi pelawas. Okay. Okay, ni memang kami try ni. Dia punya pedas dia ala-ala pedas-pedas manja lah. Ala-ala pedas-pedas manja. Kalau hampa rasa nak lagi pedas meraisin memang tekok tak boleh. Kau tak pedas rasa macam tak cukup lengkap hidup ni kan. Boh lebih sikit. Tak ada masalah. Tak ada masalah. Tak siapa nak marah hampa. Okay. Lepas tu tekan lagi. Bubuh onion powder. Sebab ni rempah ni kita nak pakai rempah kering kan. Kita nak simpan lama. So kita tak buh benda-benda basah. Kita buh yang kering. So cari onion powder lagu ni. Ni kami beli bag besar sikit tak kupang. Sebab dia sedap buh banyak-banyak. Dia macam manis-manis sikit kan. So kita buh ni. Resepi jangan risau nanti kita share.
ikutlah Riau, tanya mana dia resepi kami nak daya, nak kuih. Jangan risau, kita share. Okay, lepas tu buh je. Terabuk habis eh. 20 gram. Kak ni memang apa tengok kami timbang je apa. Tak ada buh apa-apa pun. Kalau OB seasoning tu dia rasa dia sesuai untuk orang-orang putih lah, orang-orang Amerika kan. Ni kita orang Melayu, tekak Melayu ni kita ubahlah sikit bagi ada wangi-wangi rempah orang Melayu kita. Ha, kita ubahlah bawang-bawang. Okay, garlic je, garlic powder. Dia kalau hangpa tak ada apa tu? Garlic macam kami ni kan, kami pakai dried garlic. Dried garlic ni hak yang dehydrated punya. Oh, pedas merisin oh kalau makan dengan apa, dengan bubuk. Sebab dia rasa dia yang garlic betul kan. Bila kita makan kan memang dia rasa macam pedas kan. Ha, tapi ni yang jenis kering punya. Dia bukan goreng tau. Dia memang piau punya rasa garlic ni. Ha, sesuai lah kalau orang nak pantang apa makan kan. Kalau apa tak ada dried garlic macam ni, beli saja yang powder. Ha, ni yang powder. Ha, tapi rasa dia tak kick macam ni lah. Ni memang piau punya. Makan pun memang terbelok je patah. Okay, buh. Ikut berapa gram pun nak buh lah. Ha, gitu. Tak payah pening kepala kalau terlajak pun pejam mata je. Tak apa, jangan risau. Ha, apa dia? Okay, lepas tu. Kita buh pula rempah. Ha, ni dia. Lemon grass powder. Nak habak kata kita nak buat tekak Melayu ni kan. Lemon grass powder. Kalau hampa tak nak, tak mau beli kan. Hampa ada banyak orang pokok serai di luar. Kan hampa ambil. Hampa jemok. Nak beli kering. Kata hampa blend. Blend pakai termomik. Tak payah pening kepala. Nak pakai lesung batu ke tak payah. Blend pakai termomik je. Bau dia tetap sama. Okay. Ha, lepas tu boh. Lemon grass powder. Hak ni kan. Resepi ni dia macam rempah asas saja tau. Kalau hampa nak contohlah kan, hampa dah buat banyak, lepas tu hampa nak buat barbecue ke apa ke. Sembang pasal diet kan, tiba-tiba keluar barbecue pula. Tak ada masalah, hampa boleh pakai rempah kosong ni, rempah kering ni. Lepas tu hampa tambahlah perisa-perisa yang hampa mau. Bawang garam ke, gula perang ke, sos tiram ke, tak ada masalah ikut kita. Lepas tu kalau rasa nak bubur apa tu, secukup rasa ke, apa aji naik motor ke, boleh. Ikut kita lah. Lepas tu kita boleh kicap-kicap ke apa kau nak buat apa tu barbecue kan. Tak payah pening kepala cari-cari resepi. Ish, nak buat barbecue ni tak ada resepi dah. Ha, tu sudah sibuk. Ha, tak payah pening kepala. Boh, ni je pakai ni je. Memang simple. Tambah sendiri. Apa nak buat apa? Nak buat gula ke? Nak buat apa ke? Lepas tu gula tu kita boleh kontrol lah nak banyak mana. Okay, jangan risau-risau. Okay, lepas tu ginger powder. Semua kita main paket-paket je. Ha. Nak tunjuk pun macam segan. Tak sebabnya buat senang sangat. Senang lah. Even beli Shopee pun rasa lagi susah. Nak tunggu dia 2 hari baru main. Ha, ni. Bubur. Ish. Malu kan nak tunjuk. Okay, cukup. Tekan, tutup. Ha, slide. Ha, ni kan, hak ni kami nak bubuh soy sauce powder. Sebab kami nak bubuh sekaligus kan, jenis pesen malas aduh, nak bubuh hak yang cayak-cayak kan. Kami belilah soy sauce powder ni. Tapi kalau hampa tak ada ataupun hampa tak jumpa dan tak mau letak, tak ada masalah. Nanti kalau hampa nak guna, hampa tambah je lah kicap masa nak perak tu kan. Tapi sebab kami nak fancy, ha, kami beli siap-siap kami bubuh. Nanti nak pakai terajang je, tak payah pening-pening pala. Maklumlah, orang lelaki ni kadang-kadang dia tak reti nak agak nak bubuh kan. Sebab dia terlajak masin pun lagi kan. Ha, juling mata dia lagi. Lepas kita bubuh siap-siap. Bubuhlah. So nanti dia kering kan, senang. Nanti siap mana, eh, cuma mana nak bubuk ni. Okay. Buah ni. Okay, nampak kami terajang-terajang je kan? Padahal kita follow, jangan risau. Okay, mustard powder. Okay, mustard powder ni baru ada rasa sikit-sikit. Rasa macam orang Melayu urban gitu. Ada rasa masa-masa, ada rasa-rasa Amerika sikit kan? Boleh buah. Tak mabuk pun tak apa. Jangan risau. Tak ada orang marah. Sikit saja, jangan banyak masam. Okay, lepas tu
black pepper. Kalau hampa ada black pepper hak ketui kerah tu pun boleh bol, jangan risau. Sebab kita nak blend juga. Kalau hampa ada hak yang serbuk pun boleh. Macam kami ni pakai hak yang kasak-kasak ni lah. Okay. Kan balik. Boh. Lepas tu, next. Okay. Masa ni kita nak bubuh kita punya aromatic. Ha, kita nak bubuh kita punya rempah apa herba, herba. Herba ni terpulang lah apa nak bubuh daun kari ke. Tak kisah, tak ada masalah, tak ada siapa marah. Macam kami, kami nak pakai rosemary. Tapi sebab kami punya rosemary yang kering dah habis, kami pakai je rosemary yang fresh ni kan. Kalau macam nak apa nak simpan lama rempah ni, rempah boleh masuk dulu dalam oven bagi dia dehydrate, bagi dia kering sikit. Ha, macam dalam 5 minit ke. Tapi pakai low setting je lah. Jangan buka api sampai berderah sampai rentung. Lagi tak ada bau dah. Bau rentung je. So ni rempah ambil rajang je lah. Nak buat apa lagi kan? Ha, boh je. Nak kalau suka dia wangi-wangi, boh lebih. Rasa tak suka bau dia, tukar lah rempah apa-apa nak bubuk. Oregano boleh. Thyme boleh, rosemary boleh, apa-apa lah. Rebuh daun kari pun tak apa. Tapi kena ingat kalau nak simpan lama, kena pakai rempah kering sahaja. Kalau macam nak pakai apa, rempah herba-herba yang fresh, kena keringkan dulu. Okay. Lepas tu, dia suruh mix. Sebabkan kita punya created recipe ni, kita tak boleh nak bubuh mood lagi kan. Kita bubuh nota je lah, suruh mix. Tapi, kita tahu lah sendiri benda macam ni Allah senang sangat eh. Hampa tekan je ni, ni pakai mode turbo ni. 2 saat je. Tak ada nak klik mata pun. Okay, tekan 2 saat. Bunyi dia kuat sikit lah. Settle dah lah. Macam ni saja. Lepas tu hampa ambil bekas comel-comel buh. Nah, dah jadi macam ni. Nampak tak? Berasak-rasak. Ha. Lepas tu hampa ambil boh dah dalam bekas comel-comel macam ni. Lepas tu label. Bila nak pakai, tuang saja, sprinkle je salt base. Sprinkle kat atas hampa punya lauk, lepas tu perap. Kalau macam hampa rasa macam diet tak mau pakai garam, boleh pakai extra rempah ni. Ha. Tapi kalau macam biasa-biasa je sprinkle tu, bolehlah garam, gula cukup rasa, suka hati hampa lah. Apa nak buat apa, sos tiram pun tak apa. Kalau macam nak buat apa perapan untuk barbecue, boleh letak minyak. Ha, gitulah. Macam standard lah kan. Bubuh kecap-kecap. Ha, okay. Lepas tu perap. Kalau macam rasa tak mau perap, macam kita nak kalut-kalut nak makan, tak ada masalah. Hampa je macam kut je dia. Ha, lepas tu grill lah. Nanti kita tunjuk lah. Okay. Itu saja untuk kami, apa daripada kami hari ni. Senang tak? Okay. Thank you, Nya. Masya Allah. Penat lah gelap. Malu nak tunjuk. Tak sangat. 2 saat je. Okay. 2 saat sahaja. Ya Allah. Senang sangat. Okay. So harap semua terhibur lah. Alright. So kita tengok skrin balik. Okay, so siapa yang terhibur dengan Nyau tadi boleh follow dia. I repeat at House of Kucing. Okay, House of Kucing. So tadi nampaklah dia punya kucing-kucing dia. Alright, so kita nak cerita. Kita nak cerita pasal kita punya top class design and quality. Okay, nak tahu dari mana apa kualiti Thermomix ni. Buat dari mana, daripada ada kilang kat China ke Vietnam ke. Okay, so dia punya motor, motor dia dekat belakang ni. Okay, tak nampak dekat sini. Ni. Okay, so motor dia adalah daripada Jerman. Teknologi kat Jerman, buat kat Jerman. Wani. Kilang kat Jerman. Huh? Wani nak stop sharing screen ke? Tak nampak. You nak go through the Thermomix kan? Oh, ya, yeah, ya. Yeah. Okay. Boleh. Okay. So, sekejap. Okay, so this one, alright. So dia punya motor dia kat dalam ni, kat belakang ni, okay. So kalau tengok motor dia, dia punya design ni very simple, kecil je. Macam satu tangan pun boleh angkat. Sebab motor dia tak perlu ada kipas. It's frictionless motor. Okay, tadi kita tengok Nyau buat rempah tu 2 saat sahaja dia guna speed paling laju, which is turbo. Okay, motor dia ni boleh berpusing. Pusingkan dia punya blade tu
speed turbo, which is equivalent to kalau kita bawa kereta, sama kelajuan dia berputar tu dengan kereta yang di drive dengan kelajuan 250 km/h. Okay, laju tak? Laju. Me, myself pun, Wani pun tak pernah seumur hidup bawa kereta sampai 250. Pernahlah bawa sport car dululah zaman muda-mudi kan. Tapi tu pun tak, memang taklah nak sampai dekat highway mana-mana pun tak adalah sampai 250. Gila, memang laju gila. Okay, so itulah dia yang Nyau pakai tadi. 2 saat turbo maksudnya 2 saat kelajuan 250 km/h. Dia punya putaran tu, okay? So sebab itulah 2 saat saja. Dan sebab itulah motor Thermomix ni sangat-sangat-sangat-sangatlah powerful, okay? Made in German, kilang kat German. Kita tak ada kilang dekat China ke apa semua, tak ada. Everything, teknologi semua dekat German, okay? And the design yang sleek, minimalist, very sexy, okay? Very easy to clean ni semua ni. Okay, kalau tengok ni walaupun dia putih, tak ada pun terkena apa kunyit jadi kuning-kuning, tak ada, okey. Sangat high quality design dia daripada France, okey. So semua dia buat motor dekat Jerman, dia pasang assemble dekat France, lepas tu terus hantar ke Malaysia dalam kotak siap-siap, okey. So kita memang pakai daripada sana directly lah. Alright, so ini kita punya blender tu, okey. Kita panggil dia mixing bowl, okey. Nampak dia ada indicator kat sini. So mixing bowl ni size dia 2.2 liter. Besar. Seekor ayam boleh muat. Sekilo daging boleh muat. Nak buat rendang daging sekilo tak ada masalah. Besar. Okay. 2.2 kilometer. Alright. So nak masak sup ke, nak buat kek ke apa ke semua, memang boleh buat dekat dalam ni. Muat. Okay. Untuk satu family memang mencukupi dia punya size. Alright. So dia punya body ni semua daripada stainless steel. Okay, so bila kita memasak yang menggunakan heating function, dia akan jadi panas. Panas tu dekat sini sahaja. Sini eh, sebab stainless steel. Yang lain-lain ni you nak cium, nak peluk, nak pegang ke anak-anak nak sentuh, tak ada masalah. Dia takkan panas. So sini semua ni semua boleh pegang, okay, tak panas. Ni je yang panas. Alright. So ini dia punya penutup. Okay, penutup dia ada lubang kat tengah ni. Okay, boleh buka eh. Alright. So, dia punya atas ni kita panggil measuring cup. Okay. So, measuring cup ni boleh measure untuk liquid yang sikit-sikit tu. 50 ml boleh, 100 ml boleh. Dia ada indicator. Okay. So, kalau nak masukkan macam susu 50 ml, kita takut-takut macam takut dia terletak banyak kan. So, kita tuanglah dalam ni. Kita measure kat dalam ni. Okay. Alright, so ini dia punya lid lah, penutup dia. Penutup dia semua getah-getah ni, memang tak boleh buka for safety features. Alright, okay, so kat dalam ni ada lagi dia punya basket. Okay, so basket ni ada penutup tau. Okay, so boleh tutup. Alright, so basket ni ada banyak function. Semua accessories Thermomix ni sebenarnya dia multi-function. Okay, dia bukannya satu barang, satu fungsi. No, dia memang macam very very multi-purpose lah, okay. Dia macam boleh be creative, you can use untuk macam-macam function, okay. Sebab 120 orang engineers yang buat TM6 ni, dia memang dah fikir dah siap-siap. Apa orang-orang yang macam kita ni yang selalu masuk kat dapur, apa benda small-small things yang boleh menyenangkan kita, okay. For example, nak masak nasi dalam ni, boleh. So bila kita masak nasi dalam ni, masukkan dalam ni, masuk beras. Nak cuci beras, boleh cuci straight dalam ni. Okay, dia punya design lubang-lubang ni, beras tu takkan terkeluar. So senang, terus cuci, basuh. Boleh kacau-kacau dalam ni, beras tak terkeluar. Okay, nak rebus kentang ke, nak rebus sayur ke, nak rebus mi ke, apa benda ke, telur ke, boleh masuk dalam ni juga. Lepas tu terus masuk kat dalam ni, letak air. Okay, so sebab tu lah kalau kita orang tengok orang ada Thermomix ni, masak nasi dia akan cakap low GI rice. Sebab nasi tu bila masak dalam ni dia macam nasi kukus. Semua air-air kanji tu dia akan berkumpul kat bawah ni. So bila kita siap masak nasi, bila kita angkat, kita angkat nasi sahaja, kanji-kanji kita tinggal dalam ni buat siram pokok. Biar pokok yang gemuk, tak nak kita yang gemuk, okay? Biar pokok yang dapat segala-segala kanji tu, starch, okay?
Alright, so nampak tadi Wani angkat dia punya bowl, dia punya basket ni pakai spatula. So ini kita punya spatula. Nampak ada cangkuk kat sini eh? Ha, very clear kan? Okay, dan kita punya basket ni ada lubang kat sini. So, bila kita nak angkat panas-panas ni, baru siap ni, takkan nak pakai tangan. Nanti rosak tangan kita. Okay, tangan cantik-cantik simpan. Kita pakai spatula. Boleh angkat macam ni lah. Lepas tu buka, lepas tu tuang. Okay? Ha, lepas tu apa lagi function basket? Banyak. Okay? Lalu kita buat air. So, ada keladak-keladak kulit-kulit limau, kulit lemon ke apa ke. Kita nak tapis. Kita tak nak. Ataupun kita buat sup ke tapi kita tak nak keladak dia, kita nak clear broth. Okay, boleh letak benda ni lepas tu tuang macam tu. Okay, so dia boleh jadi penapis juga. So sangat multi purpose kan. Okay, so selain basket, contohlah nak buat kek eh. Bila nak buat kek, nak buat kuitia goreng, nak buat nasi goreng, apa-apalah, nak buat asam pedas ikan pari ke apa, kita kena pakai kita punya butterfly whisk. Ini nama dia butterfly whisk. Butterfly whisk ni nama pun whisk kan. Dia punya function utama untuk whisk lah. Telur putih ke, whipping cream ke, nak bagi kembang berkepuk-kepuk tu. Ha, pakai ni. So cara dia just masukkan je. Macam ni kan. So letak je lah. Ha, so letak boleh lah pakai. So bolehlah jadi mixer, macam mixer-mixer kita yang mahal-mahal kat dapur, warna pink lah, warna merah lah, biru kuning semua tu. So itu boleh jadi hiasan je lah sebab Thermomix boleh buat semua benda. Okay, so next. Apa lagi function-function accessories Thermomix? Contohlah nak goreng eh, nak goreng ikan bilis contohlah. Nak goreng ikan bilis ke, goreng kacang ke, goreng tempe ke, goreng ayam ke apa semua. Tapi kita tak nak tutup sebab bila kita menggoreng, kita nak makanan kita tu rangup. Okay, thank you. Okay, kita nak makanan kita rangup eh. Kita tak nak dia jadi lemau. Kalau kita tutup, dia punya minyak panas tu beruap kan. So dia akan jadi makanan kat dalam tu lemau sebab tu kena uap. So kita pakai kita punya splash guard. Splash guard ni pula banyak function. Untuk menggoreng memang wajib pakai ni. So kita tutup je macam tu. Okay, tak payah susah-susah. Just letak je sebenarnya. Tapi boleh juga pakai benda ni macam kita nak masak kuah, nak bagi pekat. So kita nak suruh wap-wap tu keluar. So kita tutup pakai ni. So kuah kita tu kita masak lebih macam tambah masa sikit. Dalam 3-4 minit ke 5 minit ke. So kita pakai ni instead of tutup pakai benda ni. So wap tu akan keluar dan kuah kita akan jadi lagi pekat lah. Alright. Okay. Lepas. Oh Masya Allah. Okay. So next kita punya accessories adalah kita punya Varoma. Okay. Varoma ni stands for Varoma. Varoma. Varoma stands for vapor and aroma. Okay. Bentuk dia macam UFO kan. Tinit-tinit. Okay, so cara dia letak atas ni untuk steam. Alright. So untuk steam dia ada dua lapis. Ni penutup. Ini lapisan kedua. Ini lapisan pertama. Okay, so yang ni saiz dia 3.3 liter. Boleh muat sekok ayam. Dalam ni besar. Nak buat kek pun dalam ni boleh. Satu loyang kek boleh muat. Okay, dan yang ni boleh muat sekok ikan. Okay, ikan tu boleh letak melintang macam ni, boleh letak sayur, boleh letak telur, semua boleh letak dalam ni, memang boleh muat eh. Okay, so ini dia punya penutup. Okay, so nak cerita lah, dia punya penutup ni pun dia memang dah fikirkan siap-siap untuk kita. Sebab bila kita nak angkat benda ni tengah basah-basah, mesti akan menitik, betul? Dia akan menitik dekat sini. So kita tak nak ada banyak-banyak bekas. Kita tak nak ambil pinggan lain, nak kena lapik pula kat bawah tu, kita tak nak. So, dia punya penutup ni boleh jadi pelapik juga. Bila kita angkat terus pusing. Pusing. Sebab bawah ni dia rata. Sebab dia rata tau bawah ni. So, dia boleh letak kat sini. Kita angkat ni terus jadi pelapik. So, boleh angkat macam ni lah. So, dia jadi macam tree. Okay? So Thermomix ni dia memang fikir every single small details lah untuk kita, right? Okay, so itulah pasal accessories Thermomix. Okay, and then kita nak tengok kita punya next chef. Mana next chef kita ni? Dia ni first time tau. First time join kita jadi chef. Dia memang tengah sakit perut, dia tengah nervous sangat-sangat tu, okay? Okay, so sekarang kita nak berkenalan dengan Fazlina
Fazlin Abu Bakar. Okay, boleh follow dia dekat Instagram at Fazlin Abu Bakar. Dia nak buat rempah mi tarik. Sebab dia baru je buat mi tarik hari tu dan dia find out dia boleh buat sendiri rempah tu and outcome dia memang sedap and dia nak share dengan kita semua hari ni. Okay? Okay, mana link? Okay. Hai, Assalamualaikum. Hai. Nama saya Fazlin, Fazlin Abu Bakar. So hari ni Lin tak ada nak cakap banyak lah, just nak share yang hari tu Lin ada buat itulah rempah mi tarik ni. Mi tarik ni is actually one of Lin punya favourite food juga, tapi macam dah lama juga tak makan. Sebabnya yelah sebab kita PKP benda semua sebelum ni kan. Lepas tu hari tu Lin macam tergerak hati nak buat because of anak-anak Lin dia more to makan makanan macam Chinese punya food ni tau. And dia orang suka yang sup-sup instead of apa tu nasi, dia orang prefer makan mi semua. So Lin macam fikir apa lagi yang Lin boleh buat untuk bagi anak-anak Lin makan ni. So Lin teringatlah pasal mi tarik ni and then Lin google dalam Cookidoo tak ada resepi mi tarik ni, tapi Lin, kita boleh buat manual kan, apa tu pakai Thermomix ni. And then one of the ingredients yang Lin tak ada dekat rumah waktu tu is five spice. Lepas tu Lin macam okay, Lin nak tahu lah five spice ni apa dia punya apa bahan dia. And then Lin search dekat Cookidoo and ada benda tu. So kita boleh macam Wani cakap lah, kita boleh search apa tu rempah ratus ni sendiri dalam Cookidoo ni, which is apa tu dalam Cookidoo sendiri ada banyak kan resepi. Sekarang dah dalam 80,000 resepi kita boleh cuba. So macam kalau benda kita boleh buat, kenapa kita nak kena beli kan? So hari ni kita start, bahan dia pun tak banyak pun nak buat five spice ni. Memang five spice, 5 barang je lah. Okay, kita start with 2 tablespoon Sichuan. Okay, Sichuan peppercorn ni is actually dia apa tu macam lada putih Cina lah, panggil Sichuan lah. And then beza dia dengan apa, beza dia dengan lada hitam, dia ni rasa dia macam dia manis-manis dia compared to apa tu, kalau lada hitam dia terus direct macam rasa pedas kan. So ni dia ada rasa manis-manis dia. So kita masukkan 2 tablespoon Sichuan peppercorn. And then next kita masukkan jintan manis. Jintan manis 2 tablespoon. Tu senang je kan? Kita masuk-masuk je. Macam Nyau tadi dia pakai yang serbuk. Ni Lin memang pakai yang belum jadi serbuk lagi. Apa? So next masukkan start anis. Okay. Masukkan cinnamon stick. And then yang paling famous sekarang ni, ni apa? Panggil apa? Whole clove. Okay. Masukkan ni. Sebab tengah COVID, COVID ni dengan cerita yang tu macam tengah famous lah sekarang. And then kita dah masukkan kan, semua. Masukkan semua tu and then dah boleh tutup. Okay. And then dia nak mixkan benda ni dalam masa 2 minit. And then kita guna speed yang paling maksimum lah. Which is speed 10. Speed 10 ni dia kalau orang yang tak biasa mungkin dengar dia macam kuat sikit, tapi because of kita masukkan bahan-bahan yang raw yang memang tengah keras lagi tu, kita nak blend dia sampai dia jadi serbuk, so kita kena pakai speed yang paling tinggi lah. Kalau kita pakai blender biasa, Lin rasa mau rosak kot kita punya apa tu blade tu. So dia macam agak kuat sikit tapi macam sekejap je lah. Okay, pusing eh. Thank you.
Okay, so sementara Lin tunggu sebab dia tak boleh bercakap sebab tak dengar. Termomute pula. Zoom dia akan auto-mute. Okay, so I will share the screen dulu untuk the slide. Okay. So sebenarnya bila kita ada satu Thermomix, kita dah tak perlu dah benda-benda lain. Macam tengok link kan. So dia terus masuk, dia resepi ada kat situ, penimbang ada kat situ, blender pun very very powerful. Yang besar-besar macam tu boleh blend. Tak ada masalah. So sebenarnya dia bukannya boleh blend rempah aja, dia boleh grate cheese juga. Cheese kita yang seketul tu yang selalu kita nak buat pizza kan, dia nak kena jadi grated tau, kena jadi yang halus-halus. So duk belilah grater ni, kadang-kadang kejap-kejap berkarat, kejap-kejap patah. So sebenarnya guna Thermomix tu berapa saat je cheese seketul tu boleh jadi powder ke, boleh grate kasar ke, ikut suka hati kita. Okay, boleh jadi rice cooker juga, boleh jadi soup maker juga. Nak buat half boil egg tak ada masalah, macam dekat kedai mamak, dekat kopitiam semua memang boleh dapat perfect punya half boil egg. Buat yogurt pun boleh. So tak perlu ada yogurt maker, tak perlu ada bread maker, rice cooker, meat grinder, slow cooker, food processor, coffee grinder, apa lagi? Cream whipper, dough machine. Ni paling famous kan. Dough machine ni yang kita selalu buat kek tu, yang macam masuk dalam bowl tu kan. Lepas tu mesinnya besar, bowlnya besar, tak tahu mana nak letak. Bila tak buat kek dia berhabuk. Bila buat kek barulah nak pakai. So dengan Thermomix ni, satu je mesin. Hari tak buat kek, kita buat kari. Hari tak buat kari, kita buat roti. Hari tak buat roti, masak nasi. Hari tak masak nasi, buat jus nak diet. Okay, so hari-hari pakai sebab macam-macam function. Ikut kita nak masak apa. Kalau kita beli dough maker ataupun bread maker, hanyalah akan berfungsi bila kita nak buat roti. Hari tak buat roti, berhabuklah dia. Hari tak buat kek, berhabuklah dough maker kita. Okay, so kalau Thermomix ni memang pakai hari-hari. Hari buat jus, jus lah. Hari buat kek-kek lah. Hari steam ayam lah. Buat rendang, rendang lah. Alright? So Lin dah siap? Okay dah. Sekejap je kan? Alright. So kita tengok Lin balik. Okay. So kita dah lepas 2 minit. Sekejap je. Sekejap. Eh. Script down dulu. Yang dekat-dekat sini. See? Sampai jadi habuk. Serbuk. Yang very... fine punya ni lah. Okay. Tara. Ni hasil 2 minit. Kita blend speed 10. Kita punya semua rempah-rempah tadi tu. So, apa? Kita bolehlah transferkan it because of semua bahan-bahan kering kan. So dia boleh tahan lama. And kita boleh guna untuk buat kita punya mi tarik dekat rumah. Okay, actually cookie dough ni, kalau korang nak tahu, dia punya resepi-resepi dia yang ada dalam cookie dough ni, semuanya yang dah tested and apa tu, approved. Means tak ada resepi yang macam orang main ceduk masuk dekat cookie dough. Tak, semuanya memang diorang sendiri dah test, dah rasa, and then memang kena, memang baik dia punya ni, dia akan masuklah dalam ni. And then bestnya lagi, cookie dough ni dia tiap-tiap bulan dia akan masukkan resepi-resepi baru. So macam masa akan datang pun, sekarang pun dah 80,000 resepi. So bayangkan nanti korang pakai lama lagi kan, lagi banyak resepi yang korang boleh try, resepi-resepi baru. And satu dunia punya resepi. Okay? So macam tak rugilah kalau kita subscribe Cookie Dough tu untuk kita explore benda-benda baru kan. So ni Lim punya hasil tadi tu lah. Dah siap dan kita boleh masukkan lah dalam bekas. Kita boleh pakai apa tu, tricks dekat
apa tu lid Thermomix ni. Boleh pakai ni untuk masukkan dia dekat sini. Okay. Okay. Back to one ni. Okay. Nampak tak? Alright. So sekejap je kan. Nah, siapa sangka tiba-tiba korek-korek pepidun terjumpa rempah yang boleh buat apa mi tarik. Okay. So sekarang kita nak apa nak tengok Zati. Okay, boleh follow dia dekat Instagram at Zati Oma untuk rempah garam masala. Alright, so Zati dah ready ke? Dah, dah. Dengar suara kan Wani? Sekejap eh. Spotlight to you. Okay. Dengar suara kan? Dengar. Okay. Okay, assalamualaikum semua. Okay, nama saya Izati. IG Izati Oma. Okay, hari ni saya akan buat rempah garam masala. Masa Wani cakap buat rempah ratus tu, terus teringat, eh, saya nak buat chicken garam masala. So, saya pun ambil percinta ni lah untuk buat rempah ni. So, lepas tu bila tengok resepi dia, very simple. Sebab benda tu yang ada kat rumah saya je sebenarnya. Okay, kita start lah. Sorry. Sekejap eh. Okay, kita start. Resepi ni dari Kopi Du. Kita letak cinnamon stick. Dua cinnamon stick. Semua ni yang kasar-kasar je, yang tak guna sebut tu. Guna dua cinnamon stick. Lepas tu buah lada. Half teaspoon buah kelaga. Tapi kalau lebih pun tak pun. Coriander seed, biji ketumbar. Teaspoon biji ketumbar. Ni memang air ada di rumah macam air kan pelan-pelan kan. Biji ketumbar ni saya buat senggang daging Kelantan. So, kita kena tumbuk kan. So ada Thermomix. Kita ni je lah. Thermomix tu. Lepas tu. One tablespoon. Cengkih ni kan famous kan sekarang. COVID. Saya selalu ada lah cengkih ni. Tahu lah. Cengkih aja sebenarnya. Lepas tu cumin stick. Tak ada boleh guna kita mana ni. Dia boleh campur-campur sebenarnya. Okay, dan black pepper. Sebab dalam masalah ni, kalau kat rumah ni, kalau sikit lah sana. And then next is 2 dried bay leaf. Kalau air baca, kalau tak ada, kita payah jugalah nak cari bay leaf ni. Air baca boleh tukar dengan daun kari. Bagi dia aroma tu lah.
Okay. Okay. Yang itu menjaga kasa-kasa dia semua, okay? Sorry, sorry bunyi anak. Okay. Next is kita roast dia, dry roast dia macam macam tak ada minyak ni kita panggil kalau guna stove kita panggil sangai lah kan. Okay, nanti kita kita dry roast dia 2 minit. Temperature 120 feet. One. Ni yeah, I just guna cookie dough to receive. I ikut je cookie dough cakap apa. I just mix-mixkan je. So, sambil kita tengah roasting. I cerita pasal perfect temperature lah sikit. Okay. Perfect temperature ni kalau kita kalau kat rumah kita macam-macam minyak kita guna kan. Macam olive oil. Itulah yang nak help tu macam-macam lah ada reason tersendiri lah untuk guna. Dengar kawan yang tengah roasting ni, dia cakap. Dengar-dengar. Okay. Boleh je dengar. Macam olive oil kan, dia macam leceh sikit untuk dapat macam kalau kita tumis guna olive oil ni macam dia macam sensitif sikit untuk kalau overheat tu dia macam hilang nutrient dia. Kan? So, sebab tu bila kita mau mix, dia dah speed dia dah fixkan untuk semua minyak yang ni. Macam kalau kita nak edgekan yeast temperature pun in dekat 37 degree Celsius. Macam melting chocolate, macam kita nak carikan chocolate. Kalau kita dah dekat stove, kita kena stir je. Bila dekat thermomix, kita just tinggalkan setkan masa je. Just tinggalkan je lah. So tak payah nak kacau-kacau kan. And then apa lagi ya? Macam ikan bilis. Sekarang pun kita mahu macam boleh dah. Boleh goreng ikan bilis. Guna apa? Cookie dough. High temperature punya. Okay, waroma pula. Waroma ni untuk steaming lah. Sorry Adi. Ya. Okay, nak siap dah. Okay. Dah dry, as soon as I mix. Sekejap, saya ambil jap. Sorry, tak ada babysitter lah ni. So, this will allow to cool slightly. Kita akan meal dia dalam 1 minit. Speak 10. Yang ni bunyi akan bunyi macam kita akan meal lah. Akan bunyi macam meal dia kita. Okay, you nak pass to me dulu ke, Zati? Or ada berapa saat lagi? Tak dengar ni. Kuat sangat kat sana. I think tinggal lagi beberapa saat je. So, kita tunggu Zati show kat kita final produk dia. Lepas dia sangai, guna thermomix, terus blend je. So 3 minit dapat dia punya garam masala. Okay, dah siap. Dah siap. Yang kasar-kasar tadi semua I dah mealkan dia. Dah jadi sebut lah. Kalau ni dalam masalah ni ada yang dekat store memang mahal kan. Dalam RM10, dekat RM10 ada belas-belas. Tengok jenama, tengok brand.
So, bila saya tengok ada barang dekat rumah, kita pergi kat sendiri je lah kan. So, jimat dah kat situ. Jelah Wani, thank you. Atau, okay. Aku nak tunjuk sekarang apa benda ni. Oh, tak apa, nanti pun boleh. Alright, alright. Okay, thank you Wani. Okay, thank you. Back to me. Okay, so time is precious. Macam kita tengok Zati tadi, tengah masak ada anak dia, mama, mama, mama. Okay, so itulah realiti. Siapa-siapa pun lah. Okay, sampai umur anak umur berapa pun sentiasalah nak cari apa benda, mesti cari mak je. Mesti nak cari mama, mami, mak, ibu kan semua. So itulah sebenarnya. Bayangkanlah kalau kita dekat dapur, busy berjam-jam kat dapur nak buat benda ni lama, nak menumis tak boleh tinggal apa semua. So bayangkan macam mana kita nak attend kepada anak-anak kita. Sebab masa tu memang sangat berharga lah. Anak kita dia takkan kecil selama-lamanya. One day kita akan tua dan anak akan membesar. Lepas tu apa yang kita ada hanyalah memori sahaja. So jangan sia-siakan masa kita dengan family kita just because we need to cook one single meal. Okay, so for example lah, dengan Thermomix ni memang you gain time. Kita dapat masa tau. Kita spend, invest on Thermomix ni. Bukanlah orang cakap nak masak fancy sangat. Like for me, bukanlah macam sebab I nak buat steak hari-hari ke, I nak buat like pizza, pasta everyday ke. Tak ada. I masak makan macam biasa, simple menu sometimes. But I dapat masa, I gain the time with my family. Okay, for example lah, tak cukup dengan masak satu, I nak masak dua meal pada satu masa pun boleh. For example, I boleh masak dua daya. I buat sup kat bawah, steam mantau kat atas. Okay, untuk minum petang. Settle steam, terus siap I punya sup, terus siap I punya mantau. 18 minit, tak perlu pun I nak tunggu kat dapur, nak check-check, takut air kering ke, ataupun nak kena basuh steamer, lepas tu nak kena basuh periuk untuk buat sup. And then nak kena basuh blender yang blend sup tu pula. So memang save sangat time dekat situ. And then nanti nak raya, boleh buat rendang, pulut kuning, rebus telur at the same time semua. Rendang kat bawah, pulut kuning kat sini. Lepas tu atas lagi satu kita boleh letak telur. Okay, so tiga dalam satu, tiga layer untuk raya. Siapa tak nak pakai baju raya cantik-cantik, nak ke terus apa merendang lagi pagi-pagi. Okay, dengan Thermomix tu tak ada masalah. Kita boleh letakkan saja, lepas tu terus pergi mandi bersih, nak make up ke pakai kasut tinggi ke apa semua, up to you. Okay, bukan setakat tiga layer dengan Thermomix, boleh juga buat empat layer. Okay, empat layer. Bayangkan macam nak buat on a busy day, hari yang sangat-sangat busy, tak sempat bangun pagi, terlambat semua, tak sempat, anak dah kelaparan, nak kena masak. Boleh buat sup, nasi, ayam, sayur. 4-in-1. Terus siap kita punya nasi ayam. Tak perlu ada rice cooker, tak perlu ada steamer, tak perlu keluar kuali, tak perlu keluar sudi. Thermomix satu sahaja boleh siap 4 lauk termasuk nasi dengan sup. Okay, so 4 dalam satu, 4 layers, 4-in-1. And sementara dia masak 20 minit tu untuk masakkan ayam, kita buat apa? Kita main dengan anak kita. Bukannya kita 20 minit kat dapur pun. Dahlah sekejap, dahlah 4-in-1 and you don't even have to be in the kitchen. Okay, so itulah, time is precious. The big thing yang kita dapat by investing in Thermomix ni adalah masa sebenarnya. Kita bayar untuk masa kita, kita invest untuk masa kita. Okay, sebab itulah teknologi ni membantu kita untuk jimat masa. Alright. So, kita tengok pula Cikgu Zura macam mana. Dia cikgu, dia busy. Dia memang full apa kerja, full time kerja seorang cikgu kan. Memang busy lah. Kadang-kadang cikgu ni I know, dia memang bawa kerja balik rumah. Okay. So, sorry. I should share dia punya IG. Right. Okay. So kita nak tengok Cikgu Zura buat rempah kari. Okay, boleh follow dia at Zura Haris. Very amazing Thermomix advisor, successful Thermomix advisor. Okay,
Okay, teacher yang baik. Dia cakap dia teacher yang tak pegang rotan. Okay. Dia pegang spatula sahaja. Alright. So, kita tengok Cikgu Zura. Okay. Assalamualaikum semua. Dia dengar tak? Salah. Boleh dengar. Yes. Alright, alright. Okay. Okay, so untuk hari ini. Sorry ya, bila-bila kan. Okay, so untuk hari ini, kita tema kita untuk kita nak buat rempah-rempah. So actually, selain daripada yang kita tunjuk hari ini, yang Pak Chef tunjuk, ada banyak lagi rempah lain yang ada dalam kukidu. Kan, cuma kadang-kadang kita tak sempat nak explore sebab terlalu banyak kan. Dalam kukidu tu ada lebih daripada 70,000. So kadang-kadang kita tak sempat explore. That's why kita punya apa customer club tu penting. So nanti bila ada customer-customer lain, dia akan biasanya dia akan bagi gambar kan, dia kata dia masak ni hari ni. Dari situ kita boleh dapat idea lah. Itu yang specialnya team kita. Kita ada customer club dengan kita ada recipe group. So hari ni saya nak tunjuk curry powder macam mana nak buat rempah curry. Saya pun orang Kedah juga macam apa nyau tadi. Okay. Tapi memang curry ni salah satu menu yang kalau ayah saya tu hari-hari curry pun tak apa. Itulah. So kalau rempah curry kita tak ada, tak apa. Kita boleh buat sendiri dengan Thermomix. Okay. So saya tunjuk dulu sebab curry powder ni lama sikit lah berbanding yang lain. So ini adalah kukidu lah. Kita akan ikut je kukidu ni cakap apa, kita follow. Sebab tadi ada seorang tanya kukidu tu apa. Okay, so start cooking. Kita tekan dia start cooking. Okay, kat sini nampak tak dia bagi, nanti saya tunjuk dekat . Dia bagi instruction kat kita. So masukkan 1 tablespoon whole black peppercorn. Yang ni kalau tak faham bahasa Inggeris, boleh Google. Ataupun dia tanya cikgu. Cikgu pun, walaupun bukan cikgu bahasa Inggeris, tahu juga kan. Okay, 1 tablespoon. Ambil 1 tablespoon, masukkan. Okay. Okay, kita tekan next. Macam ni lah kukidu akan guide kita. So satu-satu dia ajar. Okay, 2.5 tablespoon coriander seed. Yang ni, coriander ni adalah apa? Biji ketumbar. Saya sebelum ada Thermomix, memang saya langsung tak pernah ada rempah-rempah dekat rumah. Tak pernah langsung. Tapi bila dah ada Thermomix, tiba-tiba je semua jenis rempah memang ada langsung. Sebab kadang-kadang resepi ni memang banyak dia minta macam ingredient yang pelik-pelik lah. Bukan pelik pun, saya je. Sebab saya pun bukanlah pandai masak sangat. Okay, jadi yang sekarang ni bila dah ada Thermomix, semua ingredient ni yang segala rempah-rempah tu kita ada je stok kat rumah. Jadi kita buat sendiri lebih baik kan daripada kita beli yang apa instant. So 2.5 tablespoon, dia kata, so masuklah 2.5 tablespoon. 1, 2.5. Okay. So inilah specialnya Thermomix ni sebab kukidu ni akan kat kita. Kita tak reti masak pun, magic. Lepas tu terus tahu masak. Okay, cumin seed ni adalah apa? Ni. Jintan manis. Jintan manis 1 tablespoon. So dia kata 1 tablespoon masuklah 1 tablespoon. Okay, tekan next lagi. Ground turmeric. Ground turmeric ni inilah kunyit, serbuk kunyit. 2 teaspoon. So masuk 2 teaspoon. 1, 2. Oh memang dah bau rempah-rempah ni. Okay, next. 1 teaspoon ground ginger. Yang ni kita boleh beli dekat supermarket lah. Ada yang dia dah bersiap. Yang jenis serbuk kalau ground. Apa tadi? 1 teaspoon. Okay, so masuk 1 teaspoon. Apa lagi? Yang banyak bahan dia. 5 dry chili. Ini saya dah prepare dah. Chili kering. 5 chili kering. 1 tablespoon rock salt. Garam kasar. 1 teaspoon ke table tadi? Tablespoon. Masuk 1 tablespoon. 2 teaspoon garlic. Yang ni pun garlic powder juga kita guna. Yang ni boleh dapat dekat supermarket juga lah. Ni pun yang benda-benda spice-spice macam-macam ni
Dulu sebelum ada Thermomix tak pernah ada pun. Tak pernah apa? Tak pernah tahu pun. Ha, eh? Tapi sekarang dah ada Thermomix ni. Ha, memang ni. Dulu kalau sebelum ada Thermomix, apa yang saya masak hari-hari? Sup ayam. Ayam masak kicap. Esok ulang balik. Sup ayam, ayam masak kicap, telur goreng. Bila dah kan? Ha, tapi bila dah ada Thermomix ni, memang kita boleh try macam-macam resipi. Ada roti, ada kek, semua memang eloklah jadi. Okay, cardamom pot ni adalah buah belaga. Ha, dulu buah belaga ni tak pernah ada kat rumah saya sebab saya memang tak suka sangat bau dia. Tapi sekarang dah ada Thermomix, sebab Thermomix dah ajar kan nak masukkan berapa semua. Jadi memang dah ada lah stok. Alright. Okay, insert measuring cup. Dia ajar juga eh, kalau kita guna kutidu, insert measuring cup maksudnya kita tutup. Itu. Next. Okay, kalau guna kutidu, setting dia dah siap eh. Time berapa minit, temperature berapa, dengan speed berapa. Eh, dia dah siap dah. Kita cuma pusing dia kat sini, dia dah tulis dah turn speed selector to speed 2. Jadi, kita turn lah ke speed 2. Sekarang ni apa yang tengah dibuat? Dia tengah sangat. Jadi saya bawa ni. Okey, nampak tak? Sini masa, suhu dengan speed. Nah, ini apa proses dia tengah buatlah dry roasting. Jadi kalau kita guna sangkutlah Zura. You hang. Oh, okay. Eh, Cikgu Zura terkeluar. Aida masuk Cik. Balik. Ah. Aida masuk tak. Balik. Ada tak Bani? Ada. Ada eh? Sekarang hang lagi tak? Tak. Tak eh? Alright. Sorry eh. Tadi mungkin masalah connection. Okay, tadi yang... Sorry eh. Tadi sampai bahan-bahan okay. Tadi semua nampak eh? Nampak. Bila you tunjuk screen tadi tu baru dia hang. Oh. So kita go back to your screen balik lah. Okay, boleh eh? So sebab I dah dengan ni. Okay, ni boleh? Okay je. Boleh? Saya ulang balik cik. Macam cikgu belakang gelas kan? Ulang balik. Okay. So untuk masak ni, kita kena tiga benda kita kena set eh. Bila kita guna Thermomix. Satu adalah masa. Yang kedua suhu. Yang ketiga adalah speed. So kalau kita guna kukidu, satu, dua ni dia dah set. Kita tak perlu kacau lagi. So yang kita perlu ni adalah speed saja. Kita putar knob ni, baca dekat bawah ni speed berapa yang dia suruh. Okay, macam tadi dia kata turn speed selector to speed 2. Eh, jadi iPhone putarlah kepada speed 2. Okay. So masa dia tengah masak ni kita tak payah buat apa lah, kita tunggu je. Eh? Yang ni dia tengah sangai. Sangai lah kan sebab dia tengah goreng kering. Kalau beza kita guna kuali, kalau kita guna kuali kita kena keep on kacau, betul tak? Kita tak boleh tinggal. Boleh ke you tinggal je, letak atas kuali tu tinggal tak boleh kan? Nanti dia akan hangus kan? Kita kena kacau. So dengan Thermomix ni, kita tak payah kacau-kacau pun, memang dia dah apa? Dia tolong kita kacau lah. Bilik dia tengah pusing kat dalam tu, speed 2. Okay, jadi kita tak payah buat apa-apa. Time ni you boleh, macam I lah, I tengah bercakap sekarang kan. Tak sentuh dia pun tak apa. Okay, sekarang nak tunjuk. Remove, ni bukan eh, ni next. Nak tunjuk yang ini. Thermomix ni, waktu dia masak pun kita boleh slide-slide je nak tengok. Okay, ni kalau kita nak search to tidur. Nah, search lah, type kat sini nak search apa-apa kan. Okay. So, sekarang saya nak tunjuk function-function lain. Mana pula dia pergi ni. Ni, yang ada dalam Thermomix kita.
Okay, ada scale. Scale kita boleh terus timbang. Dough ni adalah kita nak uli dough, nak buat roti kan. Ha, ni dia uli, beza eh. Kalau kita guna bread maker, bread maker saya tak pernah guna pun tapi orang dah cakap. Kalau kita nak uli roti biasanya mesti lebih daripada setengah jam. Betul tak? Kalau ada yang ada bread maker lah, saya tak ada, tak pernah ada. Okay, tapi kalau betul, dengan betul. 30 ke 45 minit guna bread maker. Tapi kalau dengan Thermomix, kita hanya perlukan lebih kurang 3 hingga 6 minit saja untuk kita uli dough roti. Dan roti kita yang terhasil tu memang lembut, memang macam kat kedai. So memang akan jimat masa. You kan perlu 5 minit lah. Dia punya apa media lebih kurang 5 minit dah. Dah siap dah uli. Okay. Ini tebung, tebung macam tadilah yang diorang guna untuk blend tadi kan. 2 saat je yang Wani dah terang tadi. Berapa speed dia tu? Memang laju kan. Tebung. Okay, kita boleh free clean. Ni dah biasa dah. Semua yang ada Thermomix memang akan gunalah. Lepas masak semua. Terus free clean. Nanti kita bilas saja kan. Ada blend. Kemudian ada egg boiler. Okay, egg boiler ni kalau kita guna. Kita boleh set. Kita masuk je air, masuk telur. Kita boleh putar nok tu. Sama ada kita nak telur apa yang hard ke, yang medium, yang soft. Itu kita boleh, dia dah ada dah. Kita pusing je nak. Okay, nak masak air pun boleh, kettle mode. Sebab ada memang seorang customer saya. Okay, dia kettle, dia tak guna water apa. Tak guna microwave semua tak ada kan. Memang dia masak air guna kettle. Okay, ada satu kettle je kat rumah. And then ada satu hari tu dia punya anak apa positif COVID. Jadi kettle tu bagi kat anak dia masuk dalam bilik. Jadi dia pun tanya kat, dia kata susah nak masak air tak boleh semua kan. Saya kata dengan Thermomix pun boleh. Jadi dia baru belajar sebab kadang-kadang orang tak explore yang ini. Okay, jadi sebenarnya dengan Thermomix pun kita boleh masak air juga. Ada kettle mode. Okay, so kita set saja masuk air, tekan je. Tak payah set berapa minit tu. Memang dia ada kettle mode, kita pusing saja. Okay, nak panaskan pun boleh, nak chicken, rice cooker pun boleh. Boleh jadi rice cooker juga. Okay, kalau kita masak nasi dalam bowl, maksimum adalah 500 gram beras. Banyak eh. Kalau kita masuk dalam simmering basket, macam tadi ada. Okay, kita boleh masak nasi guna simmering basket juga. Dalam tu muat dalam 350 gram. Ataupun lebih kurang 3 cup lah, 3 cup nasi. So banyak eh. Kalau 3 cup tu saya 6 beranak memang cukup lah. Kadang lebih. Okay, boleh fermentation. Yang ni kita boleh buat apa? Yogurt. Okay, banyak lagi. Okay, slow cook pun best eh. Slow cook. Thermomix ni dia tak ada function macam pressure cooker. Jadi kalau kita nak lembutkan tulang, okay, nak masak daging yang keras-keras tu kan. Dalam masa yang lama, kita guna slow cook. Okay, sebab slow cook ni bila kita masak pun dia jadi sedap sebab rasa dia semua blend dalam tu. Okay. Jadi saya pun selalu guna juga. Biasanya kalau saya guna slow cook ni, kalau malam saya dah on je. Besok pagi tu saya start masak sup. Macam tu lah kalau buat sup tulang. Okay, kemudian ada sous vide. Sous vide and then sous vide ni yang paling best saya guna adalah buat steak. Steak tu kalau kita guna sous vide, kita vacuumkan daging tu dalam bekas plastik tu kan. And then kita masukkan dalam bowl, dalam air. Kita masak dalam masa 1 jam. Suhu dia rendah. Bila suhu rendah, dia akan masak sekata daging dalam dan luar. Tak macam kalau kita terus grill. Kalau kita terus grill, dia masak luar je kan. Dalam tu macam aku tak berapa masak. Jadi sous vide ni best juga, kena explore. Yang guna Thermomix memang kena explore. Oh, dah siap dah. Okay, tengok dulu. Next, dia suruh remove measuring cup and allow to cool. So, dia suruh remove. Jadi, saya okay, remove measuring cup. Remove measuring cup means tadi tak nampak eh. Yang ni tadi ada. Okay, saya remove. Allow to cool. Next. Oh, dia agaknya dia kena tunggu sekejap ni. Tunggu sekejap supaya dia sejuk and then baru kita nak blend dia. Okay, so saya tunggu sekejap lah. Jadi saya habiskan yang tadi sekejap. Lagi satu adalah function terbaru yang Thermomix ada adalah peeler. Okay. Okay, peeler ni
kita ada aksesori tambahan. Ya, okay, kita guna yang ini. Ini kita panggil blade cover pillar. Okay, blade cover ni selain daripada pillar, dia boleh juga guna kalau kita nak masak ikan ke apa yang lembik-lembik kan. Kita boleh letak supaya tak hancur lah. Okay, selain daripada tu, pillar ni, you tengok je macam ni, dia boleh peel. Nama pun peel kan, pillar kan. Dia boleh peel, contohnya macam kentang, boleh peel kunyit, boleh peel halia. Ada setting dia. Kalau tak tahu setting macam mana, boleh tanya advisor. Advisor ada semua tu. So advisor boleh ajar macam mana customer nak guna blade cover pillar ni. Okay. So boleh dah kot. Saya tutup balik. Okay. And then pergi balik dekat sini hijau ni. Okay, so re-insert measuring cup. So I dah insert. Next. Okay, kita akan blend 30 saat speed 10. Bila saya speed nanti dia akan, bila saya turn nanti. Yeah. Nampak tu dia tulis. Turn speed selector to speed 10. So nanti bila saya pusing, dia akan bunyi kuat . Sebab blender dia memang bunyi kuat. So nanti Wani boleh cakap dulu . Wani. Okay, tapi 30 saat je boleh. Alright, so saya pusing . Okay, so Cikgu Zura dia tengah blendkan bahan-bahan dia tu dengan speed 10. Speed 10 ni dia kurang laju sikit daripada turbo. Tapi memang bunyi dia kuat sebab dia sangat-sangat-sangat powerful. Okay? Macam kereta lah bawa dengan kelajuan 250 km/h. Memang kuat lah bunyi dia kan. So dia sebenarnya dia tak sentiasa bunyi macam tu. Dia depends on speed berapa and apa bahan kat dalam tu. Sebab Cikgu Zura masukkan bahan-bahan keras kan tadi. Apa? Kayu manis lah, bunga cengkeh lah, apalah semua. So bahan-bahan tu dia keras lah. Dia akan perlukan speed yang power untuk hancurkan dia. Alright, dah dengar bunyi. Dia dah siap. Bila bunyi dia dah siap lah tu. Okay, dia kata transfer into a syllable jar. So dah siap lah. Tadi nampak? Mungkin tak nampak lah jauh. Dia memang berasap-rasap juga walaupun dia tak power macam turbo tu. Nampak? Bau kari. Okay, so dah siap dah kita punya homemade rempah kari. Kari. Okay, so nampak tak kalau blender biasa bila kita letak bahan-bahan yang sikit-sikit macam tu tak lut . Dia tak lut nak nak blend. Kan? Kalau kita guna Thermomix, kita memang boleh blend kering. Blend kering, masuk je lah. Kalau kita nak buat sambal ke apa, kita masukkan bawang semua kan, blend kering je. Tak perlu masukkan air pun tak apa. Yang best kalau kita masak rendang kan. Rendang, kita memang dia punya rasa tu lagi sedap. Sebab kita blend bahan-bahan kita, bahan buat rendang tu, blend kering. Biasa kalau kita guna blender, kita masuk air sikit kan, betul tak? Untuk blend nak bagi dia ni. Tapi yang ni kita tak payah masukkan air. Dia memang akan hancur itu. So boleh lah. Kalau yang belum ada Thermomix boleh beli. Lepas ni boleh experience sendiri. Memang best sangat guna Thermomix. Okay. Thank you. Sebab nak raya ni memang kita kena ada Thermomix. Okay. Okay, so kita kena check macam mana nak beli Thermomix ni. Masya Allah, macam mana nak beli. Wah, ni dah tak sabar dah memang nak beli. Okay, so kita kena tengok payment schedule. Okay, cara nak beli Thermomix senang sahaja. Semua online, okay. Kenapa tak keluar punya gambar? Kejap . Okay. So kita tengok balik. Kacau lah. Potong sim betul nak tengok payment kan. Orang dah nak beli dah ni. Okay. So macam Cikgu Zura cakap tadi, memang kalau buat rendang,
rasa dia lain, tak sama. Sebab kita blend bawang, cili, kering apa semua tu, kita tak pakai air. Dia boleh blend. Thermomix ni dia boleh blend sesikit-sikit bahan dan sebanyak-banyak bahan sampai hancur. Sebab saya tahu dulu pernah guna blender biasa, bila kita letak, kena letak air. Dah lah letak air, kita kena goncang macam ni. Goncang-goncang kan, sebab nak bagi benda tu bergerak atas ke bawah semua. Sebab dia macam tak, kadang-kadang dia tak sentuh ingredients tu. So dia tak boleh tak boleh nak blend lah bahan tu. Okay. So Thermomix ni ada memang beberapa saat saja dah boleh hancur. Okay. So cara nak beli dia ada tiga cara. Sama ada full payment, bayar cash, akan dapat extra free gift. Ataupun boleh guna credit card, tak perlu deposit. Kalau ada CIMB Bank ke Hong Leong, Maybank, Public Bank punya credit card boleh pakai. Tak perlu ada deposit. Okay. Tapi kalau tak ada credit card, don't worry, kita terima juga debit card with deposit. Okay. Okay, so bila beli, dah beli, dah bayar apa semua ni, and then what is next? Kita bring home and enjoy. Okay, sebelum raya dah nak puasa ni semua ni, beli Thermomix, bawa balik rumah, enjoy free delivery, dapat cookbook. Okay, siapa tengok Wani punya video, nampak Wani pegang basic cookbook ni. Lepas tu dapat free 6 month Cookidoo subscription, dapat VIP cooking class like today ni. Apa, team Thermomix, team Dynamics sangat-sangat aktif buat VIP cooking class. Lepas tu dapat free unboxing service, dapat advisor yang awesome-awesome macam chef kita hari ni. And also kita ada service center and manufacturing warranty selama 2 tahun. Anything, any problem, don't worry. Kita ada advisor yang akan tolong you untuk kita check you punya Thermomix. Okay, so takkan terkapai-kapai, tak perlu nak cari technician kat luar semua. Kita ada kita punya specialist sendiri based dekat Malaysia ni. Tak perlu hantar balik Jerman. Alright. Okay, so ini kita punya kita punya promotion sekarang. Nampak tak? Ada 1, 2, 3. Okay, promotion kali ni adalah yang paling best. Pertama sekali mestilah sebab kita ada extra 3 bulan warranty. Okay, sebelum ni Wani sendiri beli dapat warranty 2 tahun sahaja. No extra-extra. Okay, but if you buy now, buy today, jangan lambat-lambat, akan dapat extra 3 bulan. Okay, daripada 24 bulan jadi 27 bulan. Lepas ni no more. Kalau dah tak ada promotion ni, I'm sorry, nangis pun HQ takkan layan. Okay, and then kalau host gift pula, kita akan dapat free thermal server dengan jug. Lepas ni Wani akan tunjuk. And also kita ada juga ada juga free gift untuk full payment. Okay, so this one kita boleh nampak kan. Alright, so kalau nak tengok dengan lagi clear, kita tak nak sembang kosong lah, kita nak tunjuk. Okay, semua can see me. Okay, so kalau beli, apa-apa payment sekalipun akan dapat dua ni. Nampak? Matching dengan kita punya Thermomix. Satu jug. Okay, jug ni cantik. Boleh letak kuah ke, letak sos gula melaka, kuah gula melaka ke apa nak tuang. Cantik kan? Lepas tu kita ada kita punya thermoserver. Thermoserver size 1 liter. Okay. Lepas tu kalau kita buat full payment, dapat lagi satu thermoserver. Memang gila lah dapat thermoserver banyak-banyak. Tak pernah dalam sejarah dapat thermoserver banyak-banyak. Siap dengan jug yang limited edition, imported daripada Australia. Okay, so ni thermoserver 2.2 liter. Maksudnya sama saiz dengan kita punya Thermomix. Apa yang muat dalam Thermomix, muat dalam ni. Okay, so tak payah nak kena transfer sikit, kena simpan dalam ni sikit, no. Okay, boleh masuk dalam ni, ada penutup. Boleh tahan panas, boleh tahan sejuk. Ada tray dia. Okay, so ni beza saiz dia. Ini 1 liter, ini 2.2 liter. Kalau full payment, dapat dua-dua ni. Okay, yang besar dapat, yang kecil dapat, jug pun dapat. And specialnya bulan ni, kalau buat full payment, ini memang seronok lah. Okay, siapa yang ada boleh buat full payment tu, you should do full payment. Dapat lagi this one. This is also imported from
Australia. Dia punya glass jar dapat 8 biji. Okay, so kita tunjuk. Ya, akan dapat full set macam ni. 8 biji. Cantik. Very minimalist. Very simple. Ada penutup. Penutup dia ada nama Thermomix. Okay. Cantik kan? Kita boleh buat macam-macam. Buat dessert, buat puding, buat jelly kelapa, buat cheesecake, cake in jars, puding, sago gula melaka ataupun kuih tepung pelita. Okay. Boleh buat dalam ni. So sejukkan dalam peti ais. Lepas tu boleh makan. Okay. And pernah ada my customer cakap anak dia terjatuhkan this jar. Surprisingly tak pecah. Okay, very high quality, sangat tebal. Tak sama macam dekat Shopee, dekat mana-mana lah. Alright, so this is brand Thermomix, imported daripada Australia juga. Okay, so itu kita punya promotion sekarang. So, tapi masih ada lagi another one. Special untuk bulan ni, siapa yang ada CIMB credit card? Okay, siapa yang ada CIMB credit card? This is for you. Jangan terlepas, please, please. Tak pernah ada special hadiah macam ni. Siapa yang ada CIMB credit card akan dapat Thermomix. Okay, Thermomix. This one, Wani punya, tapi ni version lama, but you will get the new one. Lagi besar, lagi cantik, lagi putih. Okay, Thermomix ni lembut. Sebenarnya Wani dapat pun dah cukup besar, but you will get something better than this. Thermomix ni harga RM190. If you buy guna installment, bukan full payment, installment guna CIMB credit card, you get this. You dapat Thermomix ni harga RM190. Lembut, besar untuk buat roti, untuk baking, boleh masuk oven. Okay, boleh masuk oven. So for example, you want to lapik your cookies ke apa, you put like this kan, and then you letaklah roti ke cookies ke apa semua, kuih raya, masuk oven untuk bakar. So tak perlu pakai baking paper. Okay, so boleh tahan panas. Nak simpan pun senang sebab dia boleh lipat, boleh gulung semua. Okay, banyak kan promotion. Ada lagi, sabar. Ada lagi. So untuk CIMB tadi dapat Thermomix dan dapat The Malay Kitchen Cookbook. This is orang cakap the best cookbook untuk makanan Melayu so far. Okay. Untuk ni buku pertama untuk makanan Melayu. Dalam ni ada nasi dagang, ada kuah kacang. Okay. Semua makanan raya, soto. Nasi minyak. This is nasi minyak. The first ever I buat nasi minyak, I guna this recipe. Sampai hari ni masih lagi repeat. Okay. Never in my life buat nasi minyak. Ada Thermomix baru buat nasi minyak. Alright. And then kita ada macam ni. Kuah kacang. Ni gaduh-gaduh. Lepas tu ada daging masak kicap, daging hitam tu. Lepas tu ada gulai ikan tongkol. Nak makan dengan apa? Cuba teka. Makan dengan nasi dagang. Lepas tu ada banyaklah, Masya Allah. Ada gulai patin tempoyak, semua gambar cantik. Okay. So semua senang. Semua ada dalam ni. Dessert pun ada. Semua makanan Malaysia, makanan Melayu. Sebab tu nama dia The Malay Kitchen. Okay. So nak raya ni, please jangan lepaskan peluang ni. Benda boleh dapat free. Tolong grab sebelum terlepas promotion kita. Okay. Alright. So, itu kita punya promotion. And then for those yang join kita hari ni and you already have your Thermomix dah dapat, you can consider untuk join kita as the Thermomix Advisor. Modal cuma RM480 sahaja. Itu pun bukannya you pay for nothing. You will get something yang worth RM1,000 lebih. Dapat trolley bag. Trolley bag pun dah harga RM450. Dapat lagi cookbook RM160. Apron tu RM120. Dapat Thermomix yang tadi tu RM160. Total kat situ dah semua-semua ni memang RM1,000 lebih. And you just pay RM480. Tak sampai separuh harga pun you can be a Thermomix Advisor like all of us here. Okay, so make sure you get your Thermomix today, okay? Jangan lepaskan peluang ni because
everyone out there memang cry sangat nak dapat extra warranty, nak dapat hadiah-hadiah Thermomix tu, nak dapat gelas gel yang menjadi idaman kalbu semua advisor, nak dapat thermoserver. You can ask any advisor, siapa yang tak suka thermoserver? Semua advisor gila tentang thermoserver, semua nak. Okay, ada satu tak cukup, dua tak cukup, 10 tak cukup. I have a lot full, semua size I ada, but still I want more. Okay, still I want more. Yang satu, 1 liter thermoserver tu is my favorite, sebab memang my family is small, ada 3 orang je. So bila masak, size 1 liter tu memang cukup-cukup untuk letak lauk, sayur ke ayam ke apa semua kan. So memang please don't miss this chance, okay? So siapa yang nak Thermomix cepat-cepat, make sure you buy from Team Dynamics or apa, terus Roger your advisor. Alright? Alright? Okay, so kita dah habis. So let's go back to our chef. Kita nak tengok macam mana dia punya plating cantik-cantik. Okay, the best thing about homemade ni, kita boleh tengok macam mana dia simpan dalam bekas cantik-cantik, macam mana dia prepare barang-barang pula. Makanan pun tahan lama. Okay, so kita tengok. Nyaw. Ha, dia dah duduk tengok YouTube dah. Balik. Yeah. Ni tadi kita punya seasoning, taklah bekal macam ni. Bekal ni boleh DIY je. Mesti DIY. So dapat dalam 1.5 botol botol yang ni. Boleh kalau saya pakai hari boleh tahan seminggu lah. Okay. Lepas tu kita dah buat lah tadi. Kita buat pakai salmon. Tada. Wah, dah siap dah dia lah. Lunch. Yes, so kita cerap macam tu je. Lepas tu boleh grill, nak roast pun boleh, nak grill pun boleh, nak steam pun boleh, tak masalah. Yes, lepas tu boleh tambah sendiri, nak letak garam ke, letak seasoning ke, mushroom seasoning ke, apa-apa tak masalah, suka hati kita. But, tapi kalau macam ni memang basic lah, memang letak rempah semata-mata, tak ada garam, tak ada gula. Ni macam konon-konon plating untuk diet lah. Konon je lah, contoh. Okay, selamat buka ber. Yang penting tak koyak poket eh. Benar. Yang original tu ya Allah memang mahal sangat. Tengok banyak ni. Belapak dah. Ya betul lah. Boleh jual. Betul. Boleh jual juga. Kalau nak jual tak ada masalah. Modal pun tak ada lah tinggi siapun. Okay. Okay. So kita tengok. Thank you Nyaw. Thank you. Bye-bye. Bye. Kita tengok Zati. Yang tadi. Wow, halus betul dia punya rempah dia. So si semua orang tengah buat rempah sendiri nak masak untuk lunch. Okay, thank you so much. Thank you. Nanti ambil gambar cantik-cantik kita nak share dengan semua kita punya team. Okay. Okay, mana? Okay. Mana Lin? Sini. Hi Lin. Ha, mana? Hi. Dia punya rempah Chinese spices. Ini apa tu? Rempah yang Ali buat tadi, Chinese five spices tu. So kalau tengok kat sini. Sama macam beli kat kedai eh. Ha, bau dia pun wangi lah. Bau peppercorn tu. So bolehlah nak buat mi tarik tu, boleh guna resepi ni. Even boleh check out dekat Lin punya IG juga. Lin ada share resepi mi tarik tu. Okay. Daripada rempah sampai ni tarik, semua buat sendiri. So boleh follow IG dia, okay? Fazlin Abu Bakar. Betul. Okay, so last one kita nak tengok Cikgu Zura. Dia punya rempah kari. Okay. Ya, I memang tak letak dalam bekas pun sebab lepas ni nak masak kari. So rempah dia. Ini sebab Pimpin nak ambil gambar sekejap lagi. Sekejap, hilang pula. Okay.
Okay, tengok dia punya plating. Okay, so semua mana? Kedua, hilang dia punya gambar. Oh, ada je. Okay. Okay, semua Thermomix advisor kan very enjoy creative dengan creativity dengan food kan, suka ambil gambar because senang kita duduk tengok Cikgu Zura pakai baju cantik-cantik, dapur cantik. Rupanya boleh buat rempah kari sendiri. Ha. How would expect kan? Sebab tu kita suka ambil gambar sebab macam tak ada job dah sangat kat dapur. Okay. So job kat dapur semua job kat dapur semua Thermomix dah ambil alih dah. Okay, so mana semua chef kita can say goodbye. Kita ambil gambar last. Sekejap eh. Kita dah pilih. Okay. Eh, Zalin. Siapa lagi seorang? Oh, Zati. Sekejap. Oh, Zati eh. Oh, Zati dah keluar eh. Ya ke? Oh, ada. Nampak eh, tak boleh buat Zati jadi jadi spotlight. Buat pelanggar. Oh, Zati tak tu, tak buka video. So tak boleh nak spotlight je. Okay, so kita ambil gambar dulu. Sekejap. Allah. Elina boleh help tak Elina? Ya, yeah. Okay, main. Ya, yeah, I ambil gambar. Okay, smile chef. Okay, 1, 2, 3. Okay, dah. Alright. Okay, thank you. So, thank you everyone. Hopefully, thank you. Semua can okay, get inspired. Bye. Kita boleh buat ingredients kita from scratch. Sebenarnya kalau kita notice tadi, kita punya chef guna bahan-bahan yang basic je. Bunga cengkih, kayu manis, ulang-ulang benda sama je. So sebenarnya daripada bahan basic itulah yang buat rempah-rempah yang berbeza. Tapi kita pergi beli kat luar kan? Okay, so rugi-rugi. Kena beli Thermomix. Jangan beli rempah, beli Thermomix, okay? Okay, so Roger, you punya advisor sekarang and do follow 4-4 chef kita, okay? Okay, thank you everyone. Bye-bye. Bye. Bye, Izra. Bye.